Terima kasih Mas. Okey, sama. Okay, ini daripada pertubuhan kebajikan masyarakat Marhai. Terima kasih. Ni pun ada orang sedekah ni. Okey. Terima kasih Mas. Sama. Semoga rezeki. Insya-Allah. Okey. Kat office tu, rumah transit tu. Oh, ya. Gelandangan tu. Makanan bang, apa bang? Nak bagi makan sikit, makan malam. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai ni, yang ada rumah transit dekat jalanan tu, dekat si kota Plataya tu, air kuning tu. Ok, ok bang. Ok bang. Ok, sama. Nanti kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai. Okey. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai. Tak apa, tak apa bang. Ah, kami daripada Pertubuhan. Okey bang. Okey. Ah, okey. Ha. Ah, tu kepanggil rumah transit tu. Ya. Agak jalanan. Nanti ada rezeki untuk orang-orang ni. Okey. Ya. Kalau abang tahu ada kira-kira yang kita nak bagi sini ya. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai. Ha. Lama tak buat survey. Okey. Okey, sama. Jika masyarakat Marhai ni. Ah, yang dekat ada rumah transit rakan jalanan dekat Sri Kota. Oh, kami Sri Kota. Ah. Terima kasih. Okey. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai. InsyaAllah. InsyaAllah, okey. Semoga Allah tak buat. Ada rezeki ni bang. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai. Okey, sama. Okey bang, ada rezeki sikit bang. Terima kasih banyak tu. Okey, sama. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai. Okay. Kalau rumah transit dekat Sri Kota tu. Rumah transit dekat jalanan, office lah, office. Okey, masih banyak bang. Okey. Gelandangan tu kan. Okay, sama. Ada. Ya. Baik. Kami daripada Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Marhai ni. Belah Teping ni. Ya. Okey. Sama.
時のサイレン6時の一番星ファンファーレと熱狂赤い太陽5時のサイレン6時の一番星